perancara Bobalova. Siapa cepat dia dapat harga istimewa. Bawa kawan-kawan, hari ini kita baru duk kemas-kemas untuk pelancaran Bobalova JB. Okay, so saya nak alih kereta dulu. Alih kereta jap. Mari-mari kita tengok. Nak alih kereta, alih kereta, alih kereta. Alih kereta. Kereta ni naik tugas. Tugas ni ni kan. Sebab kita jiwa muda. Kita je muda, so nak alih tak kat situ deh. Suppose kena turun pandang, you all. You're in good soul time, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got a year. Wow, I feel nice. The sugar runs by. I feel nice. The sugar runs by. Saya waktu petang, lama kereta tak buka. Kimi Bobalova akan dibuka esok, okey? Alif kereta, Amy. Kimi Bobalova, dia dalam tank tau. Bukan tank ni tau. Dia adalah kontena, tapi dah jadi Bobalova. Pink, mari saya self sendiri. Akan yang tuduh pink. Oh, ini ada sos dia. Kalau nak tambah sos boleh. Okey, makan. Tengok kat Instagram. Tengok Instagram. Coklat Belgium. Sana? Terbaik, thank you. Hak ni? Lagu mana rasa? Dia ada cheese. Dia boleh tarik sampai Kuala Lumpur ni. Sedap. Boleh beli lagi.